orang yang boleh baca quran Sapakah hari ni ce katanya dulu dia usaha dia dia rajin ataupun orang tua nyok sungguh sungguh kadang kadang-kadang nyok hey, je ko hei ngaji nih bangun jih. Itu tu jalan tu usaha daripada orang-orang tua orang yang tak baca orang tak pandai baca quran sapakan learning, tak ada usaha jala tu ce katanya masa budak-budak dulu tak mengaji masa tua pun tak ada usaha juga mengaji Baca Quran pun tak boleh. Ni bukan mengepek ni. Nak ayat katanya, kita orang Islam ni kena boleh baca Quran, kena boleh betul baca Quran. Sebab hak ni lah yang paling maha sekali dalam hidup kita, Iaitunya ni Quran. Dan sunuh Nabi pun lagu getulah juga. Menjadi saka yang Nabi besar. Aku tinggal kepada kamu dua perkara. Kamu tidak akan sesak buat selama lamu Kalau sekiranya mung pergi dengan dua perkara ni. Kitab Allah dan Sunuh aku. Alhamdulillah. Sebab tu kita pun kena berasa pemcai dah. Kita duduk dalam Islam. Kita boleh baca Quran, boleh ngaji Quran. Duduk dalam wet. Wong ugamu ni. Allah. Kena berasa muju. Nah, saya besar kepada kita semua. We boleh lah kita baca Quran. Nah, tu kita gisah hadis lagi dah. Untuk... Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <t> <t> Alhamdulillah. Kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pagi hari Jumaat minggu yang kedua di dalam bulan Jaladil Awal Kita masuk di dalam Bab yang ke-12 Hadis yang ke-32 Babnya sifatu sabri wa ghairuha Maksudnya sifat kesabaran dan lain-lainnya nah, Cuba kita tengok hadis yang ke-32 An Abi Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu Qal Qala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ما أحد أصبر على أذن سمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم Hadis Al-Bukhari 7378 dan diambil ni daripada hadis 1099 dan Muslim 2800 uh, pak. Hadis ni walaupun kita baca dah ni, minggu lepas saya ingat saya baca dah. Maksudnya dari Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu berkata, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada siapa pun dapat sabar apa yang didengari lebih daripada Allah. Maknanya Allah lah yang sangat-sangat sabar sungguh. Bak apa tu? Kerana ramai di hamba-Nya mendakwa bahawa Allah mempunyai anak. Dak tahu seluruh dunia. Manusia hak hak percaya kepada Allah pasal syirik ...dek kecek dek wayak katanya Allah Taala ni ada anak ha, uh, Allah wayak di dalam ayatnya waqalatil yahudu uzairun ibn Allah waqalatin nasara al masih Allah dalika qawluhum bi orang okay, yahudi dakwa katanya uzair anak Allah orang okay, kristian katanya Nabi Isa anak Allah ani ha, dua-dua agama tu wallah alam masih lagi ke ataupun bertidah ke wallah alam tapi tu hayriat di dalam korea quran katanya Yahudi Kristian dakwa katanya Allah Taala ada anak sedangkan Allah memberi afiat kesihatan dan memberi rezeki kepada mereka ani ha, Allah duk beri rezeki makan minum boleh duduk atas muka dunia sedak go ni tapi duk gi syirik dengan Allah Taala ni maknanya tak kena sangatlah Ha gitulah. Nah. Lepas tu hadis 33 saya baca dah minggu baru ni. Ha baca dah kita lakoh. pergi ke hadis 34. Hadis 34 ni Anna Abdullah radhiyallahu anhu qan an nabi sallallahu alaihi wasallam qan ma min ahadin aghyaru min Allah min aghyaru min Allah min ajli dhalika harrama al-fawahisha wa ma ahadun ahabba ilayhi al-madahu min Allah. Hadis ada di dalam Sahih Al-Bukhari 5220 yang yang diambil ni iaitu hadis yang ke 4934 dan Muslim 2760. Maksudnya dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata dari Nabi SAW bersabda Tidak ada siapa pun lebih cemuru daripada Allah Maksudlah ke mana? Maknanya Allah Ta'ala lah lebih cemuru Dari semua makhluk-makhluk dia Kalaulah manusia ni ada tabiat perangai tu cemuru Dia cemuru-cemuru ni galiknya Henghuang antara laki bini Bukan? Okay. Galiknya dan bini kita ada nampak duk kecek dengan jatah lain. Ai rasa cemburu selalu. Dia tu lelaki nampak duk galak, kecek nampak manis dengan tino lain. Bini pun rasa cemburu selalu Ha tu dia kutih lelaki dia huh. Nampak galak weh. Ha tu. Dia takut lelaki dia boleh kok orang. Ha tu pesan cemburu. Allah Ta'ala lebih cemuru daripada perasaan manusia yang ada cemuru lagi. Cemuru Allah Ta'ala ni pasal mana? Iaitunya, kerana yang demikianlah dia mengharamkan perbuatan keji. Allah Ta'ala haram benar yang tak, tak molek tu sebab apa? Allah Ta'ala dia cemuru, dia marah. Dia tak kena tu manusia dia pergi buat benda jahat, benda karuk, dosa dan sebagainya. Dan tidak ada siapa pun lebih cinta kepujian daripada Allah. Maknanya Allah Ta'ala dia kena benar. Kalau lah manusia ni duk puji dia walaupun manusia puji banyak mana pun tidak men, tidak meningkat ataupun tidak menaikkan darjat Allah tidak mengurangkan darjat dia Habis gitulah nak ayat katanya Allah Taala dia suka puji kepada dia puji kita sama-sama manusia sama-sama makhluk pun kembali kepada Allah dan apa tah lagi manusia yang beriman Puji Allah. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. La hawla wa la quwata illa billah. Subhanallah wa bihamdih. Subhanallah al Banyak lagi. Jenis-jenis kita puji Allah Ta'ala ni, kelek kepada Allah. Allah yang kena pasal itu. Ha, sebab tu, daripada hadis ni, iaitu, garis se antara benda jahat dengan benda baik kita pahal sendirilah bahawa benda jahat tu Allah Ta'ala yang cemuru dia tak sewi kita duduk pergi buat tak sewi benar-benar kita duduk pergi buat benda, benda jahat tapi dia suruh kita buat benda baik Zada fi riwayat li muslim wa laysa ahadun ahabba ilaihi al'udhru min Allah min ajli dhalika anzala al-kitab wa arsala rusul Ada tambahan satu riwayat daripada dan dan dan, dan sahih muslim maksudnya tidak ada siapa pun yang lebih suka memberi keringanan daripada Allah maknanya tak ada adalah tuhan lain lagi mana lagi tuhan yang beri apa apai ataupun beri yakni we mudah kepada hamba-hamba dia iaitu kita ni lah orang Islam seluruh dunia dan termasuknya orang-orang orang kafir yang Allah Taala ada duk beri rahmat. Kesiaplah. Nah, duk beri rezeki, beri gapo atas muka dunia ni ya beri belaka kepada orang Islam pun beri, orang kafir pun beri. Tapi oleh kerana itu dia menurunkan kitab dan mengutus para rasul. Ha itu sebab tu Allah ya kesiaplah kepada kita nak u jadi kena akidah ibadat cara hidup ya waktu turunnya kitab utamanya ni Quran ni waktu turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lepas tu dia hantar rasul-rasul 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 rasu, banyak rasul supaya apa tu supaya manusia mai hanhe tak gelewing tak jadi kagum manusia ni kalau dia tak ada Quran tak ada ajari Allah tak ada rasul tak ada orang duk tolong duk mengajar duk ceramah duk bayar duk khutbah duk tazkirah hmm gelewing tak tahu jadi gapo nama dah tapi Allah Ta'ala dia pilih di kalangan ramah-ramah hamba dia di atas muka dunia ni. Ada lagi orang yang nak kepada agama. Orang Islam kita sendiri yang tak kepada agama bukan sikit. Namun saja katanya Islam. Tapi tak tahu apa sekarang. Ha, rukun Islam pun bila tak cukup. Nanti ni setengah-setengah. Kita yakin katanya benda ni memang ada banyak atas muka dunia. Bukan arti nak we bila rukun Islam rukun iman. Tak. Nak we pati bak, nak we satha kemah. Amal sungguh dan pegang teguh dengan ajaran agama. Ha ni, Allah Taala dia rahmat kepada kita umat Islam Dia hantar hatta rasul mari. pak rasul semua 1000 apa macam okay, okay. Rasul dan nabi semua 124000 orang. Cuba kita gambar, oh hoi, 1,24,000 orang. Tak sikit je kau. Tak banyak. Banyak lah. Tak sikit tu. 124 ribu orang. Oh, ramah. Itulah Allah Ta'ala ayat di dalam satu ayat. وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادِ Tiap-tiap kaum, tiap-tiap kumpulan manusia, adanya seorang Rasul. Had. Di sini artinya Rasul. wa in min ummatin illa khala fiha nadhir tak ada mana-mana umat yang tak ada rasul tak ada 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 belaka rasul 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 cuma rasul ada umat sikit setengah-setengah rasul ada umat banyak alhamdulillah sebab tu kita kena berasa berbangga dengan kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul yang terakhir tapi orang hak dak sapa ajaran nabi ajaran rasul Siapa tu? Al-ulama. Sebab Nabi sendiri banyak katanya al-ulama'u warathatul anbiya. Nak ulama-ulama tu orang yang makan saka Nabi. Ha tu. Nabi dia tak tinggal harta benda duit dina, duit dirham, duit mah duit perak dia tak tinggal. Tapi nabi-nabi dia tinggal ke apa? Warathul ilma. Nabi semua dia tinggal sakonyo ilmu. Sebab tu Nabi katanya, "Faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir." Siapa yang terima ilmu? Ilmu pula daripada Nabi ni cerak nah ilmu yang sahih. Orang ngaji pun kena ngaji hak sahih, hak betul, hak kena, hak jiran ni. Sapa kepada orang pun, sapa benda hak molek-molek. Jangan hidup mengajar karuk, mengajar Turut hawa nafsu, duduk gamuk-gamuk, reka-reka tak boleh. Ni Nabi Raya katanya, siapa yang terima ilmu, ilmu yang sahih. Maka orang itu dia sudah pun ambil satu gedong satu benda yang sangat besar. Daripada Allah, daripada Rasul. Ha, ni, Alhamdulillah, bila kita tengok di sini, gambarlah katanya, Rasul dan kitab adalah benda penting. Allah Taala ia sayang kepada hamba dia siapa yang duduk mengaji Al-Quran ha, Rasul kita terutamanya Al-Quran mengaji baca reti pah amat apa ni sungguh dakwah dengan Al-Quran sebar Al-Quran mengaji Al-Quran royak kat orang Al-Quran ha, tak ada kira ni reang ke apa-apa dalam Al-Quran asal kau orang tu misun dalam Al-Quran dinamakan orang tu adalah orang yang sebar ilmu Allah Cuba kita gambar dah. Masa kita budak-budak dulu. Ngaji Quran ni tak supaya dengan zamin lah ni. Lah ni yang maju. Sebab Pak Ose duduk ngajar apa? Kira hati. Saya ngaji dengan Pak Ose. -oh -oh, Banyak semua ni. Dapat syahadah. Kira hati daripada dia. Nak layak katanya. Kita ngaji zamin-zamin dulu. Ngaji. Mudah-mudah. kaidah bagdadiah. kaidah surat kadeh tu. Dia panggil kaidah bagdadiah. Sebab dia asal daripada bagdad ale b t s so, j. Lepas dari sampo nak mengajar, sampo boleh baca Quran boleh mengajar hok tu. Ale rata ale bawa i ale dapat u a i u rata bar bawah bi bar ape bu babi bu. Tapi lamu lamu kelamae uang buat ke orang hok biasa dok mengajar Quran lama, yo kit cara untuk nak wujud mudah bagi orang ngaji Quran, mengajar Quran. Tak ada kena ale rata ar. Baca, ar, lalu, ar. a. Pakai baca a dah dah. A ba dia ya, tak ada tak ada mengajar mula-mula a i u Dok hok mari dak atas belakang a ba ta budak-budak pengaji insyaallah ni boleh orang tak biasa mengaji qira'ah langsung tak reti qira'ah ni boleh boleh baca qira'ah ha tengok nak kita ngaji zaman dulu masya-Allah surat qadah hacu ke okay? dak tak ji balak balak gimana balak pergi mari mana hmm kadang-kadang carik situ carik sini nak boleh ngena qira'ah tu lama. Berapa tahun? Tapi buat boleh baca, boleh baca tahu dah. Right? Ha tu. Orang yang boleh baca Quran eh, sampai hari ni cer katanya dulu dia usaha, dia dia rajin ataupun orang tua nya sungguh sungguh kadang-kadang nya je kok hei geng ngaji bangun ni tu jalan tu usaha daripada orang-orang tua orang yang tak baca orang tak pandai baca Quran eh, sampai learning tak ada usaha jalan tu C katanya Masa budak-budak dulu tak mengaji Masa tua pun tak ada usaha juga mengaji Baca Quran pun tak boleh Ni bukan mengepek ni Nak ayat katanya Kita orang Islam ni Kena boleh baca Quran Kena boleh betul baca Quran Sebab ni lah saka yang paling Maha sekali dalam hidup kita Iaitunya Quran Dan sunuh Nabi pun lah gitu lah juga Menjadi saka yang Nabi pesan, Aku tinggal kepada kamu dua perkara kamu tidak akan sesak buat selama-lama. Kalau sekiranya kamu duduk pergi dengan dua perkara ni. Kitab Allah dan sunnah hukum. Alhamdulillah. Sebab tu kita pun kena berasa home dah. Kita duduk dalam Islam. Kita boleh baca Quran, boleh ngaji Quran. Duduk dalam wad. wong ugamu ni. Allah, kena berasa Nah, saya besar kepada kita semua. We boleh lah kita baca Quran. Ha, tu kita gisa hadis lagi Untuk berhabis bab ni. Hadis yang ke-35 dari an abi hurairah radhiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna yaghar wa an ya'ti al hadis al bukhari 5223 dan muslim 2791 maksudnya dari abu hurairah radhiyallahu anhu dari nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda nabi katanya sesungguhnya Allah sangat cemburu Hadis ni duk main biasa cemburu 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 belaka ni. Nah, Allah Taala sangat cemburu dan cemburu Allah iaitu nya ketika seorang mukmin melakukan apa yang diharamkannya. Ha nah, tu Allah Taala cemburu sungguh tu. Orang duk buat benda-benda haram dan duk mabuk, kaya, katak, bodoh, taki nah, tu duk buat maksiat go nah, tu go ni tu. Allah Taala ya cemburu na tu. Kalau kecek mudah-mudah depan-depan kalau misal katanya orang sama-sama orang Eh, nyo kuti, nyo gode, katok kali. Eh, aku cemuru. Eh, buat apa mu duk buat benda-benda tak mandek ni. Gih, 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 tinggal, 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 tinggal benda ni. Gih, gih, gih. Ha, gitu. Kalau dia sama-sama orang, -sama, dia mengepek, dia hamak, dia marah. Tapi kita tak dengar Allah Ta'ala duk, duk cemuru kita, duk tak kena kita. Melalui hadis ni. Bila kita ngaji hadis, gamah lalu Allah. Hak aku duk buat benda-benda tak mandek ni, Allah Ta'ala yang marah sungguh. Cemuru sungguh. Ha, itulah. Nah, lebih kurang agar apa yang kita dengar pada hari ini, mudah-mudahan ia akan menjadi manfaat dan peredah kepada kita semua. Tolong tanda tak nah. Itu kita masuk bab yang ke-14 lah, dan hadis yang ke-30 untuk minggu depan insya-Allah. Wallahu alam. Patut hari ini hari Jumaat dah minta orang sikit-sikit pada kita semua untuk buat kebersihan masjid. Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.